Perak optimis dapat mencapai sasaran 8 juta pelancong domestik dan 350 ribu pelancong asing bersempena tahun melawat Perak 2024. Perinciannya langsung bersama Fahmi Mohammad Nor dari Perak. Silakan Fahmi. Terima kasih. Esko Pelancongan Industri Pelaburan dan Pembangunan Koridor Perak Loh Ziyi yakin sasaran itu dapat direalisasikan berikutan sambutan baik pengusaha produk pelancongan dan masyarakat setempat yang giat mempromosikan kawasan pelancongan masing-masing. Penganjuran 120 acara yang disenarai dalam kalender pelancongan negeri juga dijangka mampu menarik kehadiran pengunjung ke negeri ini ada perlu kita semua uh, berusaha berganding bahu untuk menjayakannya uh, walaupun pada masa yang sama beberapa negeri ada secara serentak membuat uh, tahu melawat negeri masing-masing uh, saya rasa itu tidak menjadi satu halangan atau uh, menjadi satu orang kata apa untuk kita menjadi halangan untuk kita menjadi lebih maju atau untuk kita berjaya kerana saya rasa dalam pelancongan domestik ini kita mungkin kali ini kita ke Perak esok lusa kita boleh ke, ke negeri lain atau sebaliknya jadi itu tidak menjadi halangan tetapi kita perlu bekerjasama orang ramai boleh melayari laman web tourism Perak bagi mendapatkan maklumat berkaitan produk pelancongan di negeri ini dalam pada itu, sekurang-kurangnya 12,000 bilik hotel diperlukan bagi menampung kehadiran pelancong yang semakin bertambah di Bandaraya Ipoh. Datuk Bandar Datuk Rumaizi Baharin berkata setakat ini terdapat hanya 8,000 bilik di wilayah pelancongan Greater Ipoh melibatkan daerah Kinta, Kuala Kangsar, Kampar dan Batu Gajah. Sebagai langkah penyelesaian jangka pendek, pengusaha inap desa dan Airbnb dibenarkan beroperasi bagi menampung kekurangan tersebut. Kalau kita tengok desa, pelancongan macam saya cakap Tasi Cermin, sebenarnya semua kawasan kita berlaku lonjakan dalam sudut pelancongan. Even kita buka pasar malam baru dekat Octagon pun, pun penuh. Kan? Saya tengok Last week pun uh, retail pusam je pun penuh. Oh no. Jadi memang kita punya hotel tak cukup. Cuma buat masa ini kita benarkanlah mereka buat Airbnb ya dan juga apa homestay kita benarkan. Menurutnya lebih banyak hotel akan dibina pada masa akan datang bagi mengimbangi jumlah kehadiran pelancong termasuk pembinaan hotel bertaraf 5 bintang kes kematian melibatkan anggota polis diraja Malaysia PDRM Perak meningkat kepada 26 orang tahun lalu berbanding hanya 17 orang pada 2022. Ketua Polis Perak Datuk Seri Muhammad Yusri Hasan Basri berkata 10 daripadanya disebabkan oleh penyakit jantung selain masalah buah pinggang, kanser, paru-paru dan kemalangan. Statistik turut menyaksikan warga PDRM Perak yang dimasukkan ke hospital meningkat kepada 1,062 orang tahun lalu berbanding 724 orang pada 2022. Sebagai langkah pencegahan, semua ibu pejabat polis daerah IPD diarah melaksanakan program gaya hidup sihat pada setiap hari Jumaat. Dan saya telah apa ni membuat kajian dan juga mengarahkan kepada semua IPD IPD di Kota Jaya Perak ini membuat apa ni program gaya hidup sehat. Di mana setiap hari Jumaat bermula pukul 3.30 petang hingga pukul 5 petang mereka mestilah mengadakan program-program gaya -program hidup sehat di IPD masing-masing. Melibatkan semua warga kerja BDM supaya mereka dapat mengekalkan kesihatan yang terbaik. Beliau ditemui dalam sidang media program Healthy Eating Active Living Hill di pekarangan Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Perak Ipoh. Program diadakan bertujuan mewujudkan kesedaran penjagaan kesihatan selain meningkatkan pengetahuan mengenai kepentingan memantau dan memeriksa kesihatan secara berkala. Sekian sumbangan berita dari Perak, dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Kembali ke Angkasa Puri, Kota Media. Baik, terima kasih Fahmi. Langsung dari Perak. Baik saudara anggota polis berpangkat sarjan yang ditahan sebelum ini atas kesalahan merogol direman selama satu hari bagi membantu siasatan kes rogol lain. Perintah reman dikeluarkan Hakim Mahkamah Magistrat Batu Gajah, Juraida Abbas. Suspek berusia 42 tahun itu sebelum ini direman 4 hari. 28 Januari lalu, suspek ditahan selepas disyaki merogol pelajar tingkatan 4 pada Julai dan Oktober tahun lalu. Siasatan dibuat mengikut Seksyen 376 Kanun Keseksaan. 1,360 unit telefon bimbit dirampas dalam serbuan Op Tiru membabitkan nilai RM54,500. Pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Sara Hidup, KPDN Perak, Dato' Kamaluddin Ismail memaklumkan serbuan dilakukan di sebuah premis perniagaan di Jalan Kampar, Ipoh. Hasil pemeriksaan mendapati premis itu membekalkan secara borong telefon bimbit pelbagai jenama untuk diedarkan di kedai telefon sekitar Ipoh. Turut ditahan seorang lelaki tempatan berusia 50 55 tahun yang disyaki pemilik premis untuk membantu siasatan. Kes disiasat di bawah Seksyen 102-1-C Akta Cap Dagangan 2019. Sembilan individu mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrat Ipoh atas pertuduhan terlibat dengan penipuan skim pelaburan yang menyalahi undang-undang pada pertengahan bulan lalu. Mereka didakwa bersama-sama melakukan penipuan skim pelaburan yang menyalahi undang-undang di sebuah rumah di Meru Valley Resort Ipoh 17 Januari lalu. Mereka didakwa mengikut Seksyen 120B-1 Kanun Keseksaan dan dibaca mengikut Seksyen 109 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara 1 hingga 10 tahun sebat dan denda kesemua tertuduh berusia 20 hingga 47 tahun dibenar ikat jamin RM3500 sementara tertuduh berusia 14 tahun dikenakan jaminan RM2000 mahkamah kemudian menetapkan 4 April sebagai tarikh sebutan semula kes dan serahan dokumen 60 tokan, penagih dan orang dikehendaki ditahan dalam op tapis khas selama tiga hari dijalankan polis daerah Kuala Muda. Terus dirampas lebih 80 gram dadah pelbagai jenis. Menurut Ketua Polis Daerah Kuala Muda, ACP Zaidi Cik Hassan, operasi dijalankan pada 29 hingga 31 Januari lepas. Lebih 180 pemeriksaan dilakukan di beberapa lokasi dikenal pasti jadi sarang penagih dadah. Antaranya kawasan ladang, JT dan kawasan perumahan 12 daripada tangkapan dikesan memiliki rekod jenayah lampau semua suspek disiasat mengikut akta dadah berbahaya 1952 Tiga anggota tentera maut dalam kemalangan mabitkan tiga trak tentera dan sebuah lori di kilometer 77.5 Lebuh Raya Utara Selatan, Arah Utara, Gurun, Kedah. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Gua Cempedak, penolong penguasa bomba Muhammad Fauzi Razali maklumkan pihaknya terima laporan berhubung kejadian 10.22 pagi tadi. Kejadian dipercayai berlaku apabila kesemua trak tentera yang bergerak secara konvoi itu berhenti apabila satu daripadanya rosak. Ketika anggota turun dari kenderaan terbabit, sebuah lori terbabas dan melanggar trak berkenaan. Ketiga-tiga anggota tentera yang berumur antara 30 hingga 40 tahun itu disahkan meninggal dunia di tempat kejadian. Manakala pemandu lori cedera parah. Pulau Pinang menjadi tuan rumah bagi penganjuran Kongres Dunia Persatuan Pengiklanan Antarabangsa IAA ke-45 bertemakan Brand Recode Better World Better Life. IAA yang akan berlangsung 6 hingga Mac ini 6 hingga Mac ini merupakan persatuan global yang mewakili semua bidang industri pemasaran dan komunikasi pemasaran. Ketua Menteri Pulau Pinang, Chow Kon Yew berkata, penganjurannya sejajar dengan visi Pening 2030 serta ia dilihat dapat mempamerkan potensi pelaburan di negeri itu. Penang as a co-host The congress is expected to draw a diverse crowd of up to 1000 attendees from all over the world and Malaysia as well projecting an impressive estimated economic impact of 5.8 million ringgit for Penang. Tambahnya melalui penganjuran semua pihak daripada pelbagai industri akan meraih peluang dalam pertukaran pengetahuan, rangkaian dan kerjasama antarabangsa. Sebuah kenderaan dipandu pelancong warga asing disita dalam Ops bulan perayaan 2024 yang diadakan di Jalan Pantai Kota Langkawi. Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan JPG Kedah Aman Syah Hashim berkata, semasa ditahan pemandu warga negara Switzerland itu memandu kenderaan berkenaan tanpa lesen yang sah. Lesen kenderaan motor LKM juga telah tamat tempoh dan tiada perlindungan insurans. Notis P22 telah dikeluarkan dan kenderaan disita di bawah seksyen 64 (1) Akta pengangkutan jalan 1987. Tegasnya, JPJ tidak akan berkompromi dengan mana-mana pesalah tidak kira pesalah jalan raya maupun pesalah lain demi kemakmuran bersama.